pihak polis telah melancarkan satu ops pintu yang diketuai oleh Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Daerah Sungai Buloh ini bermula daripada 11 Februari sehinggalah 12 Februari 2021 dan sepasukan polis daripada Bahagian Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah Sungai Buloh ini telah membuat dua serbuan di dua buah rumah di Kampung Melayu Seri Kundang Rawang, Selangor. Daripada serbuan tersebut telah berjaya membuat tangkapan terhadap dua lelaki Melayu berumur 20 dan 23 tahun. Hasil daripada serbuan dan tangkapan tersebut, pihak polis telah berjaya merampas sebuah motosikal jenis Honda ES5, satu batang tukul dan dua batang pemutar skru. Kes berkaitan kes ini disiasat di bawah Seksyen 457 KK. Pihak polis juga telah berjaya mengenalpasti sebanyak 11 kes ekoran daripada tertangkapnya kumpulan ini, di mana 11 kes berkaitan yang berkaitan di dalam daerah Sungai Buloh, Gombak, Kuang, di mana nilai kerugian keseluruhan dilaporkan lebih kurang RM15,000. Kumpulan ini bergerak aktif bermula pada akhir tahun 2020 sehinggalah kumpulan ini ditangkap. Kumpulan ini akan mensasarkan kedai dobi, layan diri 24 jam, taska, tadika dan juga kedai makan. Kumpulan ini akan menjalankan operasinya pada awal pagi daripada jam 1 pagi sehinggalah jam 5 pagi. Hasil daripada kegiatan curi pecah kedai dibahagikan kepada ahli-ahli kumpulan.